Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada anak-anak murid sekalian. Pada pagi ini kita akan menjalankan satu eksperimen iaitu mengkaji keberkesanan tumbuhan fitoremediasi dalam pengawalan pencemaran air. Apakah yang dikatakan fitoremediasi? Fitoremediasi adalah satu kaedah rawatan yang menggunakan tumbuhan untuk tujuan degradasi, pengesrakan atau penyingkiran bahan-bahan pencemar di dalam tanah atau air. Antara radas yang diperlukan dalam eksperimen ini ialah yang pertama, bekas kaca, silinder penyukat 50 ml, picagari 5 ml, tabung uji dan bahan yang diperlukan ialah kit ujian amonia, keladi bunting, larutan natrium klorida 10% dan juga air tasik. Apakah hipotesis yang digunakan dalam eksperimen ini? Akar pokok keladi bunting menyerap lebih banyak kandungan amonia dalam air tasik. Pemboleh ubah yang digunakan dalam eksperimen ini, yang pertama ialah pemboleh ubah manipulasi kehadiran pokok keladi bunting. Yang kedua, pemboleh ubah bergerak balas bacaan amonia pada akhir eksperimen. Dan yang ketiga, pemboleh ubah dimalarkan isi padu air tasik. Langkah pertama ialah bersihkan pokok keladi bunting dari sebarang kekotoran dan lumpur. Langkah kedua ialah masukkan 5 liter air tasik ke dalam setiap bekas kaca berlabel A dan B. Langkah ketiga ialah masukkan 50 ml larutan amonium klorida 10% ke dalam bekas A dan bekas B. Langkah keempat ialah masukkan 1 ml sampel A ke dalam tabung uji berlabel A dan 1 ml sampel B ke dalam tabung uji B. Langkah kelima, masukkan 5 titisan larutan ujian amonia region A ke dalam tabung uji A. Dan region B ke dalam tabung uji A. Langkah diulangi dengan menggunakan tabung uji B. 5 region A dan 5 titis region B. Seterusnya, goncangkan kedua-dua tabung uji dan biarkan selama 10 minit. Langkah keenam ialah selepas 10 minit, rekodkan bacaan awal amonia di dalam kedua-dua bekas kaca dengan menggunakan kit ujian amonia. Langkah ketujuh ialah masukkan 4 pokok keladi bunting dari langkah 1 ke dalam bekas kaca A. Langkah ke-8, biarkan kedua-dua bekas kaca pada suhu bilik. Langkah ke-9 ialah selepas 7 hari, 1 ml sampel air daripada bekas kaca A diambil dan dimasukkan ke dalam tabung uji berlabel A. Langkah ke-10 ialah masukkan 5 titis larutan ujian amonia region A dan region B ke dalam tabung uji A.
Seterusnya, goncangkan dan biarkan selama 10 minit. Langkah ke-11 ialah rekodkan bacaan akhir amonia yang terdapat dalam bekas kaca A menggunakan kit ujian amonia. Langkah ke-12 ialah ulangi langkah 9 hingga 11 menggunakan air dari bekas kaca B. Berikut adalah jadual yang menunjukkan keputusan yang diperoleh. Berdasarkan data tersebut, didapati bacaan awal eksperimen ialah 2.0 ppm, manakala bacaan akhirnya ialah 0.25 ppm. Seterusnya, bacaan akhir pada sampel B ialah kekal 2.0. Hasil daripada eksperimen ini, apa yang dapat disimpulkan ialah akar pokok keladi bunting menyerap lebih banyak kandungan amonia dalam air tasik. Hipotesis diterima. Sekian, terima kasih.